Gitu, tengah-tengah ni ada kaktus. Senang nak jaga. Ha. Cantik juga. Alright. Boleh masuk tak? Maknanya tak boleh kereta saja kot. Ini tak kita lalu. I think boleh. Tiba diri sendiri punya I think. Kalau tak bagi nanti kita keluar lah balik. Dataran Tanjung Emas. Betul lah, TG 4 Tanjung. Oh, tapi banyak kereta. Sebelah situ ada apa? I'm not so sure. Tempat letak kereta. Oh, definitely lah kereta banyak sebab memang situ tempat letak kereta. Dah, itu jawapan dia. Ini macam ada event sebelah sana tu. Ke dia macam fun fair. Cantik kan? Kita pergi tengah. Hello, tengok atas. Tiba nampak bulu hidung. Macam mana? Selamat datang Tanjung Emas, Majlis Perbandaran Muar. Ingat tempat ni, this place main with the name of Tanjung Emas. So if you visit Muar, this is one best place to go. Oh, ini untuk kereta-kereta kecil kanak-kanak So kita dekat situ. Daulat Tuanku Bangsa Johor, yang dituliskan dengan tulisan Jawi, Allah peliharakan Sultan Daulat Tuanku. No kereta. Satu lagi kawasan kita akan tengok naikkan. Berlatar belakang kan bulan. Itu ada macam kereta api. Hello,
Sebab ada meriam-meriam lagi, tapi tak sure yang ni replika ke atau betul. Kalau betul, yes, that's good. You keep a good thing. Benda-benda bersejarah ni menarik sebenarnya. Cuma macam kena trim, kena trim kiri kanan. Tengok meriam. Kut-kut, meriam original. Sama sebelah ni. Ini I'm not so sure this is about what. Lampu tak nyala, banyak rosak. Tapi lampu yang atas ni dah cukup terang. Okay, tulis apa kat situ? Daulat tuanku. Notis ni bagus. Lepas tu ditulis, okay, Tanjung Emas sehingga ke Marina akan dijadikan lingkungan zon bebas kenderaan berkarbon kekal selaras dengan inisiatif masyarakat dan komuniti berkarbon rendah dan amalan gaya hidup sihat. Tulis kat situ Bandar Maharani Moa. Ke tak habis ayat dibaca. Bandar Maharani Muar, bandar. Habiskan ayat tu. Dia pergi kena jalan kan nak habiskan ayat dia. Ke tak ada? Ada, ada, ada. Betul-betul, Bandar Diraja. Bandar Maharani Muar, Bandar Diraja. Tulis kat sini. Dengan izin Allah SWT, Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan dan Yang di-Pertuan bagi negeri dan jajahan Tanjung Johor Darul Ta'zim berkenan mengisytiharkan Bandar Maharani, Bandar Diraja pada hari Sabtu 10 Muharram 1434 Hijrah bersamaan 24 November 2012. So bandar ni telah di Muar di kawasan ni, Bandar Maharani, Bandar Diraja sejak 2015.
terakis. Situ ada toilet ni.
MPM, Majlis Perbandaran Muar. Tengah-tengah pula aku kat sini. Ha ni ha. Cactus tadi. Cantik kan? Cantik pokok yang tinggi ni cantik. Ha ni masjid tadi. Banyak eh rumah-rumah. Rumah apa tak pasti. Kalau rumah ni anda tahu, cuba cerita. Rumah individu atau rumah orang yang diamanahkan untuk menjaga kawasan ni. Oh, boleh lah macam tu. Rumah turun-temurun oleh keluarga. Oh, cantik dari sini, tengok rumah masjid ni. Jauh sikit baru dia menarik. Macam tu. Design lama. Hello kucing. Hi. Wah. Boleh lari. Ha. Masjid ke depan.